Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari yang bahagia ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah mengampunkan segala dosa dan mengabulkan segala hajat, dan menjaga kita daripada segala musibah, segala bencana dan azab di dunia dan akhirat, dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa dan diberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Da'wah Utama, kita masih membicarakan berkenaan dengan fasal berkenaan dengan berbakti kepada kedua ibu bapa. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara anak-anak yang saleh, dan juga menjadikan kita ibu bapa yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Allah sebut dalam Al-Quran, wa ja'alna lil muttaqina imama, agar Allah menjadikan kita lil muttaqin imama, yakni petunjuk ini bagi generasi yang bertakwa kepada Allah. Menjadi sebab kebaikan dan ketakwaan kepada yang lain, lebih-lebih lagi kepada ahli keluarga dan sahabat dan saudara mara. Jadi pada minggu-minggu yang lepas kita membicarakan beberapa ayat dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan perkara ini. Jadi insyaAllah kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti insyaAllah. Ke surat 191. Nah, ini akhir sekali kita bicarakan afwan ini. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, baru aba'akum tabarrakum abna'ukum wa'ifu ta'ifa nisa'ukum. Ini adalah hadis Nabi SAW. Seperti mana kita mengatakan akhir sekali, apabila kita melaksanakan kebaikan, kebaikan juga akan diberikan kepada anak-anak kita. Melakukan kebaikan menjadi sebab ini Allah menjaga anak-anak daripada maksiat. Nah, kita teruskan insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, telah hinalah, malah telah hinalah, bahkan telah hinalah orang. Para sahabat pun bertanya, siapa orangnya? Jawab beliau, orang yang telah menemui kedua ibu bapanya dalam usia tua, salah satunya ataupun kedua-duanya sekali, lalu dia tidak dapat memasuki syurga. Maksudnya sekarang satu orang misalnya ni, dia ada kedua ibu bapa ni yang telah sampai kepada umur yang tua, dan dia telah mendapatkan kerugian sebab ini tidak menyebabkan dia masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini maksudnya mudah bagi orang untuk dimasukkan ke dalam syurga dengan sebab berkhidmat kepada kedua ibu bapa. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu terlepas ini peluang, maka itulah kerugian yang ini yang sangat besar. Yang ini maksudnya di sini juga adalah besarnya pahala dan besarnya sebab dengannya Allah memasukkan seseorang itu ke dalam syurga. Maka ibu bapa kita adalah pintu ini kepada syurga. Ini maksudnya dengan kita berkhidmat kepada mereka, Allah memudahkan seseorang itu masuk ini ke dalam ini syurganya. Jadi alhamdulillah kita umat Islam ini sangat ditekankan tentang perkara ini. Jadi kita lihat umat Islam pada zaman dahulu dapat membina satu tamadun yang hebat, dan dapatnya ini membuatnya ini satu kekeluargaan yang kukuh dalam masyarakat. Maka suami menjalankan tanggungjawabnya sebagai suami, isteri menjalankan tanggungjawabnya sebagai isteri, anak-anak menjalankan tanggungjawab mereka sebagai anak-anak, ibu bapa menjalankan tanggungjawab mereka sebagai ibu bapa. Maka ini dapat menghasilkan satu generasi yang kukuh, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diberkati oleh Allah. Dan dengan itu umat Islam dapat membina tamadun yang hebat.
Tetapi kita tinggal dalam zaman ajaran-ajaran yang seperti ini, yang dipandang sebagai kolot ataupun yang dipandang ini sebagai aneh. Jadi ini adalah daripada ujian yang kita sedang menghadapi pada hari ini. Maka ulama kita sentiasa menekankan kepentingan untuk kita mengajarkan kepada anak-anak kita. Sebab kalau tak, mereka boleh terkesan dengan fahaman-fahaman yang ada di sekolah mereka ataupun di dalam masyarakat. Kita tidak akan dengar benda ini di luar masjid. Dan hari ini orang menganggap taat ini kepada ibu bapa ini perkara yang tidak penting. Yang penting adalah duit dan wang, jadi kaya. Ibu bapa kalau apabila sampai kepada waktu tua, dianggap ibu bapa ini sebagai beban. Sebab ini memerlukan tanggungan, memerlukan penjagaan. Anak-anak kalau tidak ada iman, dengan arus ini yang ada sekarang, menganggap yang ini adalah beban yang di atas mereka. Jadi kita lihat apa yang berlaku di Singapura sekarang. Tidak ada tempat untuk rumah tumpangan tua sekarang. Semua dah penuh dah. Sebab anak-anak tidak mau jaga ibu bapa mereka. Maka mereka meletakkan ibu bapa ini ke dalam ini rumah tumpangannya ni old folks home, rumah tumpangan ini orang tua. Ini akhir sekali, baru 2 hari lepas saya dengar ya, kebetulan ini saya teringat. Ada seorang ini hamba Allah, dia diberitahu ini tentang perkara ini. Sudah tidak ada tempat ini bagi rumah tumpangan. Cuba bayangkan, di Singapura sudah tidak ada tempat ini bagi tumpangan ini orang tua. Sebab makin ramai ini orang muda ini hari ini, apabila mereka telah membesar dan ibu bapa mereka telah sampai ini kepada umur tua, mereka merasakan inilah beban ke atas mereka, maka mereka meletakkan ini ke dalam rumah yang tumpangan ini orang tua. Ini berlaku satu dunia begini. Tetapi kalau seorang ada iman, insya-Allah ini dia akan merasakan, lihat kepada hadis Nabi SAW, dia akan mengetahui tentang kelebihan yang besar. Ini adalah daripada sebab seseorang itu berapa syurga di sisi Allah dan kena bersabar dan barakah dalam kehidupan. Maka kita lihat dari umat Islam, kalau mengamalkan Islam, maka dia menjadi manusia yang memberikan manfaat ini kepada keluarga dan masyarakat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik insya-Allah. Nah, teruskan. Selanjutnya lagi, akbarul kabairi salat al-isyraku billah wa uququl walidain wa qawlu zuri aw syahadatu zur. Sebesar-besar ialah 3: syirik kepada Allah, menderhakai kedua ibu bapa, dan berkata dusta atau bersaksi palsu. Ini adalah berkenaan dengan kabair. Ya, kabair yang maksudnya adalah dosa yang besar yang memusnahkan seseorang, dan ia memerlukan kepada taubat, nasuh. Yang pertama sekali adalah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tidak ada dosa yang lebih besar daripada menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini seperti mana kita mengatakan sebelum ini. Yang kedua, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, uququl walidain, mendahaka ini kepada kedua ibu bapa. Yang ketiga, wa qaulu zur atau syahadatu zur, yakni maksudnya sumpah palsu. Dia memberikan sumpahan dan dia mendusta. Ini adalah dosa besar dalam Islam. Sebab ini dia membawa yakni kepada hukuman. Satu orang ini dituduh ini mencuri, dia mendatangkan saksi palsu. Saksi ini mengatakan, dia betul, saya nampak dia curi. Tapi orang ini kesian, ini dia tidak melakukan apa-apa. Maka dia menjadi sebab ini tangannya ini dipotong sebagai misal, ataupun dia menjadi sebab dia masuk penjara, ataupun menjadi sebab ini kena fine, dizalimi, dan menjadi sebab ini dihilang kerja, dan menjadi sebab yang ini berlaku ini perpisahan di antara dia dengan isterinya dan sebagainya. Jadi dia mendatangkan yang ini musibah ini besar, yang ini masalah yang sangat besar. Ini juga kita lihat, na'udzubillah, banyak berlaku juga kita dengar di Singapura dan juga di luar Singapura. Ada orang ini dia tidak bersalah sama sekali, tetapi dia kena fitnah. Jadi apabila dia kena fitnah, habis ini kehidupannya. Kehidupannya. Ada sebahagian ahli agama difitnah ini dengan wanita, difitnah melakukan zina. Apa jadi? Habis ini kehidupannya. Sudah tidak dibolehkan baginya mengajar, dan orang pun tidak mau ini belajar daripada dan sebagainya, dan dia yang ini dikatakan sebagai penzina dan sebagainya. Tapi dia tidak melakukannya, tetapi disebabkan dari fitnah. Zaman sekarang ini sangat luar biasa. Jadi ia berlaku ini kepada sebahagian ini orang. Jadi ini adalah 3 yang memusnahkan seseorang. Dari salah satu daripada ini adalah uququl walidain. Kita berdoa mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini.
Nah, selepas itu juga Nabi mengatakan mal'unun man aqa walidayhi, dilaknati oleh Allah satu orang yang mendahaka kepada kedua ibu bapanya. Lebih-lebih lagi kalau ibu bapanya manusia yang bertakwa kepada Allah. Ini masalah yang besar. Kalau ibu bapanya masya-Allah yang orang yang baik, yang soleh, dan anak yang mendahakai kepada ibu bapa seperti ini, lebih beratnya ini. Lebih berat. Maka ini adalah perkara yang sangat penting sekali kita menyebarkannya pada zaman sekarang. Sebab daripada tanda yang di kiamat yang berlaku pada akhir zaman adalah akan berlaku banyak sangat pendahakaan yang kepada ibu bapa. Jadi alhamdulillah yang kita diberikan taufik ini oleh Allah dapat kita mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ini kita lihat mungkin ramai orang di luar sana tidak mendengar ini tentang perkara yang seperti ini. Nah, kita teruskan lagi sikit. Soalannya lagi. Kullu dhunubi yu'akhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamah illa uququl walidayni fa innahu yu'adhibuhu li sahibihi fil hayati qabla al-mamat. Nah, hadis ini yang menakutkan hakikatnya. Hadis ini adalah daripada hadis yang menakutkan. Kita baca terjemahannya dulu. Semua dosa akan ditunda balasannya oleh Allah menurut kehendaknya hingga ke hari kiamat, kecuali dosa menderhakai kedua ibu bapa. Maka dia akan menyegerakan balasannya kepada pelakunya di masa hidupnya sebelum matinya. Itu sebab ulama kita mengatakan dosa kedua ibu bapa yang ni kita nak cepat-cepat minta maaf. Sebab bahaya. Lambat dia punya bala ini turun na'udzubillah min zalik dengan segera. Jadi itu sebab kita lihat ini orang yang mendahaki ibu bapa ini, kita lihat kehidupan macam mana. Kita lihat ini kehidupannya bermasalah. Kita lihat bagaimana keadaan dengan ibu bapanya. Kalau ada orang mengatakan saya banyak masalah, saya begini, saya begitu. Kita sebagai orang Islam kita nak kena muhasabah. Kita nak tanya kita punya diri, apakah dosa yang kita telah melakukan yang belum lagi kita bertaubat daripadanya. Kalau kita mendapati diri kita menghadapi musibah demi musibah, maksudnya ada masalah. Sebab ini berlaku disebabkan dosa. Jadi kita muhasabah diri kita, dosa apa yang kita telah melakukan sekarang. Orang yang bijak, dia menanyakan kepadanya soalan, bagaimana dengan solat kita? Kita ada tinggalkan solat, kita tidak tinggalkan solat. Kita ada menzalimi orang, kita tidak ada menzalimi orang. Kita ada fitnah orang, kita tidak ada fitnah orang. Ataupun hati kita sentiasa ada hasad kepada orang, bagaimana? Kalau kita mendapati kita ada masalah di sini, maka kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah cara kita selesaikan masalah kita. Daripada cara kita selesaikan masalah, anda bertaubat kepada Allah. Sebab kadang-kala masalah datang disebabkan dosa. Apabila seseorang melakukan dosa, kadang-kala Allah mencepatkan dia punya hukuman. Kadang-kala ada kebaikan di dalamnya supaya dia sedar dia melakukan maksiat. Sebab kalau Allah melambatkan yang mungkin orang terjerumus dalam maksiat, dia tidak lihat ini apa-apa musibah. Tapi ada orang dia melakukan maksiat terus kena. Ini adalah daripada tanda Allah cinta kepada dia. Daripada tanda Allah sayang kepada seseorang, dia bila bikin maksiat terus kena. Yang ini ingatan. Al-Imam Sufyan As-Sawri, cuba bayangkan ya. Beliau ini ulama yang besar. Dia adalah mujtahid mutlak. Dan dia seorang sufi, terkenal dengan kesufian. Jadi kita boleh baca kitab Ihya, lihat Imam Razali menifatkan Al-Imam Sufyan As-Sawri, ada mazhab sendiri. Dia kasyaf. Al-Imam Sufyan As-Sawri ini dia boleh mendengar pembicaraan malaikat. Cuba bayangkan. Jadi orang seperti ini. Pernah satu hari ini dia masuk ke dalam masjid dengan kaki kiri, terlupa. Maka dia dengar yang malaikat mengatakan ya Saur. Saur yang dalam bahasa Arab ini maksudnya apa? Kalau dalam bahasa Inggeris ini kita panggil macam apa kita mengatakan? Ini apa? Lembu jantan. Lembu jantan ini dikenali ini sebagai Saur. Jadi cuba kita bayangkan orang tahap ini seperti ini, maqam ini seperti ini, dia melakukan satu ini kesilapan, terus peringatan ini mendatang.
Jadi ulama-ulama yang sampai ini kepada darajat yang seperti ini, mereka sangat takut ini kepada maksiat. Ini baru yang ni silap yang di kaki yang ni. Silap kaki yang dimasuk ini ke dalam masjid. Tapi kita yang ni kita hatta kita masuk masjid kaki kiri pun tak ada. kita tak dengar apa-apa. Betul ke? Kita tidak merasakan apa-apa. Tetapi ini para ulama ini mereka nak melakukan segala-galanya, semua mereka jaga. Nak masuk tandas, lagi-lagi nak masuk tandas. Nak kena letak yang ini alas ini kepala. Nak kena pakai yang ini slipper. Jadi ini semua adalah perkara yang ini seolah-olah wajib ini ke atas mereka. Siwak sentiasa ini bersama mereka. Ini semua adalah amalan-amalan mereka yang mereka tidak memisahkan. Sebab mereka setelah sampai ini kepada tahap hatta meninggalkan sunnah seperti melakukan maksiat. Hatta ini meninggalkan sunnah seperti yang melakukan yang maksiat. Jadi ada sebahagian hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah tarbiyah. Kita akan lihat kisah Syekh Abdul Qadir Jailani pun begini. Kisahnya dikisahkan. Jadi lembu berbual dengan lembu. Yang ni keadaan yang begitu. Jadi mereka ini adalah manusia-manusia yang hebat, yang ini ada ikatan yang kuat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mereka sentiasa yang ini menjaga yang ini amalan mereka. Berkenaan dengan uququl walidain ini daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini kita lihat berlaku. Kita kalau lihat orang yang sentiasa mendakai ibunya, lihat kehidupannya. Kita lihat ini kehidupannya. Kita boleh lihat dan kita pernah lihat orang yang sentiasa mendahaki kepada ibu bapanya, hidupnya tak selamat. Sentiasa masalah. Walaupun apa dia melakukan, dia mendapati masalah yang demi masalah. Tapi miskin ini dia tidak mengetahui cara untuk selesaikan masalahnya adalah untuk dia kembali kepada Allah, bertaubat dan meminta maaf kepada ibu bapanya. Manusia akan lihat kehidupan yang ini akan berubah. Itu sebab ada orang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam minta nasihat. Nabi mengatakan, berlakulah baik kepada ibu bapa. Sebab Nabi mengetahui orang ini masalahnya di mana? Selalu mendahaki ibu bapanya. Jadi bila dia minta nasihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan, berlakulah baik kepada ibu bapa. Ada orang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Rasulullah, saya ada masalah. Nabi mengatakan, jaga solat kamu. Nampak? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengetahui. Jadi dia memberikan nasihat yang lihat ini kepada keadaan. Itu sebab ulama kita mengatakan, kita apabila menghadapi masalah, kita juga nak kena muhasabah diri kita. Kita nak kena muhasabah. Yang ni, apakah maksiat yang kita telah melakukan? Soal. Maksiat zahir dan batin. Apa masalah kita? Kalau kita mendapati yang ni, kita menghadapi yang ni ujian yang besar, yang ni misalnya, kita nak kena lihat ini kepada keadaan kita. Maksiat apa yang kita telah melakukan, yang kita belum bertaubat kepada Allah, ataupun kewajipan apa yang kita tidak melakukan. Kadang-kadang kita meninggalkan kewajipan. Kadang-kadang kita melakukan maksiat. Betul ke tidak? Jadi kita nak kena muhasabah diri kita dan lihat ini kepada masalah yang kita menghadapi dan kembali kepada Allah, dan Allah ini akan memberikan kepada kita solusinya. Jadi inilah cara ini orang yang beriman selesaikan masalah ini. Sebab Allah mengatakan, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jadi Allah mengajarkan kepada kita makhraj. Jadi bila macam mana kita nak dapat makhraj dalam keluar daripada masalah? Dengan kita bertakwa kepada Allah. Tapi hari ini subhanallah ini kita baca ayat ini, tetapi kita hanya harap ini kepada Allah, jangan kita jadi seperti orang yang masih tidak faham lagi. Ya, walaupun ini Al-Quran yang di situ, Al-Quran memberikan kepada kita solusi. Al-Quran dengan terang sekali. Al-Quran mengatakan selesai masalah dengan ketakwaan. Tapi ini orang bukan Islam tak akan faham ini. Betul ke tidak? Orang menyangkakan selesai masalah ini misalnya duit. Kalau ada duit, insya-Allah semua masalah kita selesai. Ada orang menyangkakan begitu. If you have money, you have everything. Tapi bila dia ada everything, dia realize dia have nothing. Ada satu orang, orang yang kaya adalah miskin yang mengatakan, apabila kekayaan ini mendatang ini juga adalah ujian, dan kekayaan ini tidak membawa ini kepada kegembiraan. Allah Subhanahu Wa Taala yang mendatangkan kegembiraan dan kesejahteraan. Jadi kita umat Islam, kita diberikan Al-Quran dengan ketakwaan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan selesaikan masalah dan Allah akan memberikan rezeki daripada sumber kita tidak menyangkai. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.
Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka cukuplah Allah baginya. Ini Allah mengatakan. Masya-Allah, ini perkara yang sangat luar biasa. Allah mengatakan barang siapa yang bertawakal, maka jangan risau. Jadi maksudnya jangan yang ini dia tak perlu risau. Sebab Allah yang bersamanya. Jadi kalau Allah bersamanya, khalas. Betul ke tidak? Kalau Allah mengatakan aku bersamamu, yakni Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, yang mengeluarkan rezeki dan menurunkan hujan, dan menciptakan tanam-tanaman dan makanan dan minuman bagi manusia. Kalau Tuhan yang menciptakan segala-galanya mengatakan ana ma'akum, aku bersama kamu, maka ini menunjukkan yakni manusia ini tidak perlu risau. Itu sebab ini aulia Allah, mereka disebabkan tawakal kepada Allah dan keimanan, Allah mengatakan la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Mereka tidak takut dan tidak sedih. Apa sebabnya? Sebab mereka yakin Allah bersama dia. Mereka yakin ini Allah bersama saya. Keyakinan. Maka dia tidak takut ini segala-galanya. Dia tidak takut kepada kemiskinan, dia tidak takut kepada musuh, dia tidak takut ini kepada hatta ini binatang buas. Dia tidak takut kepada segala-galanya. Sebab keyakinan dia kepada Allah. Ini yang kita berdoa, mudah-mudahan Allah sampaikan kita insya-Allah. Dan ini adalah maqam yang tinggi yang kita mengharapkan insya-Allah Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa dan memberikan kepada kita keyakinan. Dan hasilnya adalah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sebab hari ini manusia hidup dalam ketakutan hari ini. Hari ini manusia takut segala-galanya. Bagaimana dengan inflation? Bagaimana dengan ekonomi sekarang? Tak lama lagi ditakuti ini akan perang, akan berlaku ini nuclear war. Manusia takut. Jadi apa akan berlaku kepada diri saya, kepada ahli keluarga saya? Bagaimana dengan kerja saya nanti? Bagaimana dengan pension saya? Bagaimana ini dengan keadaan saya bila saya dah tua? Manusia ini ada kerisauan, 1001 ini kerisauan. Dan manusia yang ini sedih. Dalam ini keadaan ini kesedihan. Kesedihan ini berlaku kematian. Kesedihannya ini misalnya yang ini berlaku ini sesuatu ini yang menyedihkan. Jadi manusia kalau kita tidak ada iman, kita terjebak dalam ketakutan dan kesedihan. Kita tak boleh lagi. Hatta kalau kita kaya sekalipun. Orang kaya pun takut. Orang kaya pun hari ini pun takut juga. Besok bagaimana keadaan ekonomi? Bagaimana dengan bisnes saya? Kalau berlaku ini dan berlaku itu. Kalau Covid datang balik bagaimana? Bagaimana dengan bisnes saya? Kalau kena lockdown macam mana? Jadi orang pun ada ketakutan. Begitu juga dengan kesedihan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala berjanji selesaikan masalah kita dengan iman dan takwa. Dengar yang ini seperti benda ini yang sangat mudah, tetapi yang ini memerlukan ini kepada usaha. Mudah-mudahan Allah memudahkan kita insya-Allah.